Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim telah menandatangani perjanjian melibatkan jaminan kerajaan kepada Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan FELDA. Perjanjian itu untuk menstruktur semula pinjaman agensi tersebut melalui terbitan sukuk dan kredit pusingan dalam usaha memulihkan kedudukan kewangan FELDA. Menerusi kenyataan, Menteri Kewangan memaklumkan jaminan kerajaan itu dijangka dapat menstabilkan kedudukan kewangan FELDA dan menjamin model perniagaan yang lebih mapan bagi mengangkat mobiliti sosial warga peneroka dan generasi baharu FELDA.